Good morning guys. Okay, hari ni I akan pindah pergi ke Abu Dhabi. Okay, Abu Dhabi ni sebelah dengan Dubai, which is capital of UAE. So flight I pukul 7 petang. I'll be at the airport around 3-4ish. So I tengah final packing. Kalau you boleh tengok bersepah-sepah orang-orang I. Cuba saya tengok je kat situ. Tu makanan I. Okay, boleh packing lagi. This is all the makeup stuff. Jom I tunjuk you. Okay, biasanya I travel I pakai bag luggage. Tapi bag luggage tu berat tu tak. Satu bag luggage yang besar tu 7 kilo macam tu, 6, 7. So I ada 60 kg je. So apa I buat? I pakai kotak je. Jom I tunjuk you. Tengoklah ni. I ada helper, kucing-kucing I sedang tolong. Jangan dikencing sudah. Pening nak mengemas. So this is kotak number 3. I ni main campak je. Barang I dah banyak sangat dah. I pakai kotak je guys. Ada je bag luggage tapi I tak boleh lah sebab berat sangat. I ada 60 kg je allowance. Ni pun tak tahulah macam mana nak mengemas dekat sana nanti. Okay, this kotak should be fine. Oh, boleh masuk lagi sikit. Ni guys, nak pindah ni. Aduh, kasut I tertinggal lagi kat depan tu. Tengok ni. Tengok ni macam ni. Oh, I punya ni pula kena bawa juga ni. Okay. Aduh, dah sipamen kat belakang tu. So I'm using this vacuum tau sebab dia helping a lot. Sebab dia macam kecilkan tu sting. I beli 2, satu untuk kat rumah, satu untuk I bawa. So I bawa ni. Apa lagi nak bawa? Ni. I kalau boleh nak bawa dia ni. Aduh, touch dia. Yang ni I nak bawa tapi I tak boleh. Bau kucing. Bawa lah insyaAllah. Okay, apa tu nak buat apa gini? So itu je lah. So, jom I tunjuk you barang-barang dalam bag ni. My handbags. I boleh carry. I boleh bawa. Okay, my allowance is 60 kg tau untuk bag. Dan I believe I boleh bawa 3 with me, which is satu handbag. So I use big bag. Senang I letak macam-macam barang. Satu lagi I bawa luggage bag. And lagi satu I bawa carry bag. Ni semua contains handbag. Aduh, bang ni habis. Semua benda dia nak main. Wow, dah gemuk ni. Penat guys, saya tak tipu. Pindah adalah satu benda yang penat. Sebab you kena packing. Lepas tu you kena kira balik. Oh, tak cukup, you kena keluarkan balik. Now kita nak pergi cari I punya serai, daun limau and also daun kari. Because kat sana serai mahal gila. Penat gila. So yeah, I'll show you later my next journey. My next step lah apa yang nak buat kerja lagi, okay? It's a sad moment. I nak pergi dah. Bye Lucy. Okay, duduk dengan Daddy. Okay. She doesn't like it. My favorite one. Come to mama. Bau kucing. Saya jaga dia elok-elok, okay? Dengan Daddy. Oh, cuba tengok yang tu gelap. Hai Rora, kita balik ke rumah Daddy Alam. Dah tak ready. Bam? Cari. Bam? Dia yang datang. Lily. Untuk rumah, okay?
Jangan kena bully, okay? Okay. She doesn't like it. Bye. Bye, Bang. Sekejap, tarik dia sekejap. Oh, penat nak kena main kejar dengan Abang. Ui, selepas main kejar dengan Abang, dia cakap semalam tinggalkan kesan. Ni tinggalkan bulu-bulu ni, Bam. Ayang ni. Ayang. Bam. Jangan daddy, okay? Jaga adik-adik, okay? Jangan kecil sepa-sepa, okay? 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 Dah. Aduh. Let's go. Okay, I nak pergi rumah mak mertua I, makan-makan. So my mom, my dad akan datang kat sana insyaAllah kat airport. So I'll show you at my mom in-law punya rumah. Hi guys, so kita dah on the way pergi airport. Kita dekat Mac sekarang, kalau you boleh tengok. Sekejap sikit. Tengok jam sekali. Baru pukul 1.41 guys. Aku tak tahulah yang aku ni excited ke ataupun happy sangat. Sebabnya I depart pukul 7. I datang awal gila. Sebabnya nak pergi makan kat Mac. So lapar gila. So makan jam and then pergi airport. Nak check weight. Kalau exceed the limit tu kena keluarkan macam-macam kerja. And all the documentation juga. So see you at the airport. Hi guys. Lagi pening lah tengok beg-beg kotak-kotak ni. So dah sampai airport. Kita nak pergi naik atas pula. Nak kira ni semua muat ke tak, boleh ke tak. Saya kata nak buat sampai 2. Aduh, laki aku ni sampai 2 troli macam ni. Okay kot, 2 troli. Rasa macam funny tau, pakai kotak. wrapping kotak-kotak ni. Sambil tu timbang lah. Sebab kantor buka pukul 4, 3 jam before. Normally dia buka 4 jam before. I don't know. Whatever. Kita pergi wrapping je lah bag ni. Just mana? Left. Lepas ke tak lepas? Aduh.
guys. Lag kayak kotak lah. Box 3. Betul, box 3. Ada yang box lain ni? Semua lagi dengan satu hand carry. Boleh nampak tepi tu. Berlubang. Tangan kan? Hi guys, kita dah habis dah. Ada habis check in. Tadi 62 kg tapi lepas. And then my friend ada 10 kg extra, so I letak sikit barang I kat situ. So everything done dan halas. My husband kat sini, you can see that two of my mom. Mami, comelnya mak-mak saya tu. Lama tau diorang tunggu saya 4 jam. Okay, I'll see you in Abu Dhabi, okay? Bye! Airlines flight MH1276 MH1276 to Kuantan will all passengers please jaga diri. InsyaAllah. Okay. For immediate boarding. Tak sempat lah ambil moment tengah peluk. Peluk lagi sekali lah. Allah. Pandai lah kau. Aduh, nanti boleh tengok kat YouTube. Ni kawan Hanna. You wanna see my friends? Come, I'll show you. Hi, this is Brenda and also Damai. Damai. Apa ni? Damai. Comel gila, best friend dia datang. Sanggup redah jam. Aku dia nak ambil gambar, jangan kacau. Half full lah. Okay, full. Siapa yang pause apa ni sebenarnya? Dapat dua perfume ni? Alright, thank you Adi. Hari jadi I punya videographer. Jaga Izzat, okay? Bye-bye. Bye. Alamak. Bye. Bye. Jangan nangis. Bye. Bye sayang, nanti. Only 6 weeks. Guys, we just landed. I don't know what time now. 1:51. All time. I'm also sleepy. I'm so sleepy. Tidur 1 jam je. The rest I lepak dengan colleagues. So I'll show you later. Bye. Kat luar tadi. Sibuk kat dalam. Thank you. Okay.
Hi. No, Hi. my armpit is already smelly because of you didn't pick me up. Sorry, He's helping you. But thank you, okay? Thank you for helping me. Someone calling me. Say terima kasih. What is that? Terima kasih means thank you. Thank you. Hello? Terima kasih lah. Okay, let's go and show you. Dia orang ambil lambat. See those 3 box ni aku punya. Ni lagi, I don't know how do I carry all those things. See, it's I and Brenda duduk kat satu building yang sama, same floor, kejiran. So kita orang jalan dulu. Victoria kat dalam tu sebab dia duduk kat building lain.